Shalom dan salam sejahtera. Bacaan Renungan Harian 16 Agustus 2026 Ahad. Tema, agar kita tidak lupa. Mari berdoa. Bapa Surgawi, masa ini kami mahu membaca firman Tuhan. Kami memohon, biarlah kiranya Roh Kudus Bapa masuk ke dalam hati dan pikiran kami, agar kami bersedia menerima firman-Mu. Dalam nama Yesus, kami berdoa. Amin. Tajuk bacaan, ledakan 10 tanduk. Ayat inti, tampaklah binatang keempat. Dia berbeza daripada semua binatang yang terdahulu, dan dia ada 10 batang tanduk. Daniel 7 ayat 7. Mungkin Anda sedang berpikir, ini bukanlah ayat yang sesuai untuk renungan harian saya. Anda betul, tetapi ia mempunyai sebuah kisah di sebaliknya yang pernah menggoncang Adventisme pada tahun 1880-an. Semuanya bermula apabila sesi General Conference tahun 1884 meminta E.T. Jones untuk mengumpulkan maklumat sejarah tentang pengenapan nubuat, termasuk 10 tanduk dalam Daniel pasal 7. Uriah Smith sangat gembira karena Jones mempunyai masa untuk melakukannya. Tetapi kegembiraannya lenyap ketika pemuda itu mempunyai pandangan yang berbeza dengannya mengenai identiti salah satu tanduk, sekaligus mencadangkan bahwa senarai tradisional itu salah. Keadaan menjadi lebih buruk apabila Jones menerbitkan penemuannya dalam Science. Smith membantahnya dalam review saat perbincangan berubah daripada sejuk menjadi panas. Dan mengapa terlalu banyak kekecohan terhadap satu isu yang nampaknya kecil? Biarkan Smith menjawab. Beliau berkata, jika kita berubah daripada apa yang telah kita kabarkan selama 40 tahun, orang ramai akan menyadarinya dan akan berkata, oh, sekarang kamu sadar bahwa kamu telah tersilap tentang perkara yang selama ini kamu anggap sebagai salah satu perkara yang paling jelas. Dan sekiranya kami beri kamu masa yang cukup, barangkali akhirnya kamu akan mengaku bahwa kamu silap dalam segala-galanya. Dan dengan pukulan itu, seluruh pemahaman nubuat yang merangkumi undang-undang hari Ahad kebangsaan akan runtuh. Begitulah hujah Smith. Jones juga berjuang atas dasar isu hari Ahad, sambil menegaskan bahwa pertempuran sebenar demi kebenaran dan untuk kebenaran belum lagi bermula. Tetapi kemunculan undang-undang hari Ahad akan mengubah segalanya. Kepercayaan gereja Seventh-day Adventist dalam krisis akhir zaman akan menjadi topik utama perbincangan. Maka, pandangan kita akan diperhatikan oleh golongan atasan di negara ini. Kemudian, setiap perkara akan dianalisis dan dipersoalkan. Kita pada masa itu harus mengemukakan alasan yang lebih kukuh bagi iman kita selain daripada kerana ia telah dikhotbahkan selama 40 tahun atau kerana Uskup Chandler mengatakannya. Krisis hari Ahad itulah yang membuatkan topik yang kelihatannya remeh seperti identity, salah satu daripada 10 tanduk itu meledak. Bagi Smith dan Butler, nampaknya bukan masa yang tepat untuk mengubah suatu tafsiran nubuat yang telah lama dipegang secara terbuka. Salah satu fakta dalam sejarah Adventis ialah topik yang kecil pun boleh mencetuskan pertempuran besar apabila pemikiran dan semangat individu menjadi panas oleh satu pertikaian yang tidak membina. Tolonglah kami ya Bapa, untuk memperoleh perspektif yang benar ketika kami membaca firman-Mu dan berurusan antara satu sama lain. Demikianlah bacaan renungan kita hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin.